TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada anda yang sedang menonton Sukses SPM 2022 bersama dengan saya, hos anda, Fizi. Hari ini, kita akan belajar sesuatu yang sangat menarik. Jadi, jangan ditukar stesen. Ayuh, kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. Silakan, cikgu. itu dia ha, cikgu kita yang bakal bersama-sama kita pada hari ini dalam sukses SPM 2022. Tapi sebelum tu saya nak kenalkan uh, juru bahasa kita yang datang daripada SM Pendidikan Khas Vocational Indah Pura Kulai Johor iaitu cikgu uh, Rohaya ha, daripada orang Johor datang ke sini dan kita nak bersama-sama dengan cikgu Ilyas. Apa khabar cikgu? Ya, khabar baik fizikal Alhamdulillah cikgu baik, ya. Baik sihat. Aha, ceria cikgu hari ini. Ya, baik. Baik cikgu, rasanya saya tak seorang-seorang hari ini cikgu. Ha, ya, saya bersama-sama dengan empat lagi kawan saya. Cikgu. Ya betul. Ha boleh cikgu kenalkan cikgu. Ya. Hari ini kita akan bersama dengan murid-murid daripada SMK Batu Muda. Ya. Ya yang Itu pertama dia. saya kenalkan Muhammad Mahzuz Anwar bin Ibrahim. Ha mana okay. Mahzuz, Hai, Mahzuz? Zuz. Okey Zuz. Okey. Okey. Yang kedua Karvi Sudarshan anak lelaki Vasu Teven. Hai Karvi. Hai Karvi. Ceh okey. Yang ketiga Muhammad Azhar bin John. Azhar dah ha, okey okey dan yang terakhir Muhammad Syafizi bin Zubaidi Hai syafizi ha syafizi dan hafizi ada di sini ni ha. ha. Ada cikgu, dua hari ini yeah. banyaknya perkakasan yang ada di depan saya ni cikgu. Yeah. Adakah ada kena-mengena dengan uh, motosikal hari ini yang bakal yeah. kita selusuri studi cikgu? Hari ini yang yang akan kita belajar pada hari ini iaitu berkaitan dengan merombak bahagian atas enjin empat lejang. No. Okay. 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 Hmm, kita akan silakan, kalau bahasa Inggeris dia kita panggil overhaul. Overhaul? Overhaul. Tapi oh. kalau overhaul tu kita merombak ke semua bahagian enjin. Mm -hmm. Tapi kalau top overhaul kita hanya merombak pada bahagian atas sahaja. Oh, sebab tu top overhaul? Top overhaul, bahagian hmm. atas enjin. Baik cikgu. Ya. Yeah. Silakan, Cikgu. Okey, baik. Jadi hari ini kita akan belajar berkaitan dengan merombak bahagian atas enjin motosikal ataupun dikenali istilah biasanya top overhaul. Mm -hmm. Okey, eh? bahagian atas ni apa yang dikatakan bahagian atas iaitu bahagian silinder head dan juga silinder block. Mm -hmm. Baik. Seterusnya <coughs> kita hari ini kita akan Belajar dulu berkaitan dengan mengenal komponen. Komponen hmm. apa yang ada pada bahagian atas enjin? iaitu yang pertama, okay? kita akan lihat selepas pada ni. Sebab kalau kamu lihat ataupun pelajar lihat pada bahagian bongkah enjin, belum tentu dapat lihat komponen yang berada di dalam bahagian bongkah enjin. Hmm. Okay? Kalau lihat pada kereta rentas tu dapat lihat bahawa nampak ada berbagai komponen di dalam bahagian bongkah enjin tersebut. Banyak cikgu. Ya. Yeah. Jadi kita kenal satu persatu komponen yang ada. Okey, yang pertama iaitu pin lengan jumplang. Okey, kita ada valve seal, kita ada injak masukan, aci sesondol, galas, lengan jumplang, pelaras tepet, pegas dalaman, pegas luaran, injap exhaust dan juga kunci injap. Baik, di sini pelajar mesti cuba untuk menghafal sekurang-kurangnya lima komponen yang terdapat pada bahagian atas enjin ini. Kenapa kena hafal? Kerana komponen ini bila kita tidak dapat menghafal, kita tak tahu. Waktu kita nak menjawab ujian atau petaksiran, kita tak dapat nak menerangkan dengan betul komponen yang kita hendak cuba sampaikan. Baik. Baik. Jadi kita akan lihat pula komponen yang seterusnya mm -hmm. iaitu komponen yang terdapat pada kepala silinder dan juga pemasangan omboh. Baik, untuk tips berkaitan dengan komponen ini juga, pelajar juga sepa, sepatutnya mengingat okay, komponen yang biasa atau yang common dan yang biasa mengalami masalah ataupun kerosakan. Mm -hmm. Okey, kerosakan yang biasa berlaku contohnya seperti kehausan, patah, merekah pecah. Maksudnya benda-benda yang kita anggap macam negatif itulah kerosakan yang biasa berlaku pada pada komponen. Baik, contoh komponen yang terdapat pada bahagian kepala silinder ni kita ada bahagian uh, contohnya ada omboh, gelang omboh, kita ada pelit lengkung, pin omboh dan juga kita ada silinder blok. Okey, kita ada silinder blok. Seterusnya. Okey, Keperluan kerja merombak rawat enjin empat lejang. Okey, apa itu keperluan merombak rawat? Iaitu apabila kita lakukan kerja merombak rawat ini, setiap karya atau aspek yang akan saya sampaikan sampai sini iaitu perlu dilakukan dalam kerja merombak rawat ini. Kenapa? Kalau tertinggal satu proses bermaksud mungkin akan menyebabkan kerja merombak rawat yang kita lakukan tu tidak berhasil. Mungkin akan tetap berlaku kerosakan atau kebocoran pada bahagian enjin yang kita rombak. Yang pertama iaitu menguji mampatan enjin. Baik, dalam menguji mampatan enjin ini, kita menggunakan alatan khas iaitu yang dinamakan sebagai tolok mampatan. Baik. Yang kedua, merombak bahagian atas enjin. Okey, merombak bahagian atas enjin ini iaitu kita dah mula membuka semua komponen-komponen yang terdapat pada bahagian atas enjin. Yang ketiga, membersihkan komponen, membersihkan bagaimana? Okey, sama ada kita menggunakan cucian petrol ataupun menggunakan bahan bahan pembersih. Yang keempat, menguji kebolehgunaan dan menentukan had servis. Okey, di sini mungkin akan mengambil masa yang panjang kerana kita ada banyak komponen yang perlu kita uji. Yang kelima, mempelas injap. Okey, memplas injap iaitu yang mana proses untuk kita membaiki kebocoran ataupun kita mengelakkan berlakunya kebocoran pada injap. Kerana kalau berlaku kebocoran pada injap, kemungkinan prestasi pada enjin juga tak capai spesifikasi yang sepatutnya. Ya, Cikgu. Ya. Baik, yang keenam, memasang semula bagi atas enjin. okay, kita pasang semula maksudnya melalui proses-proses yang telah ditetapkan ataupun mengikut yang telah ditetapkan oleh spesifikasi pengeluar. Dan yang terakhir, kita melaras pemasangan enjin dan juga kelegaan injap. Okay, kalau pelarasan, pelarasan pemasangan tidak tepat, kemungkinan enjin tidak dapat mencapai prestasi seperti yang sepatutnya. Okay, dan juga kelegaan injap juga mesti dilaras kerana ianya dapat mengelakkan daripada berlakunya kebocoran juga pada injap dan juga menghasilkan bunyi yang kuat ataupun bunyi berketuk yang kuat pada bahagian atas enjin. Baik. Jadi, okay pelajar dah kenal komponen-komponen tersebut. Okay saya nak minta siapa yang dapat nyatakan ha. beberapa komponen yang dia dapat ingat waktu saya terangkan tadi. Okey, ha. siapa nak cuba? Boleh bagi seorang satu nama komponen. Sila okay, angkat tangan. Silakan. Kita mula siapa nak cuba? Apa ni? Okey, saya nampak tu Kavi nak cuba. Kavi, Kavi. Okey, sila Kavi. Bagikan satu komponen yang kamu dapat, iaitu komponen yang terdapat pada bahagian atas enjin. Sila sebutkan satu. Pegas luaran. Okey, pegas luaran. Okey, jadi pada injap tadi ada dua pegas, satu pegas dalaman dan pegas luaran. Okey, betul Kavi. Tahniah. Ha -ha. Terima kasih. Baik, terima kasih. Okey, seterusnya ha. siapa lagi? Seorang lagi. Okey, kita nak minta ha. untuk senaraikan ataupun berikan satu nama komponen. Okey, saya nampak Mazuz angkat tangan. Silakan Sila Mazuz? Uh, aci, ha, acik enkol. Acik enkol? Ha. Acik enkol. Okey. Baik. Acik <laughs> enkol. Okey. Tidak berapa tepat kerana acik enkol dia berada pada bahagian komponen enjin iaitu yang terdapat iaitu kalau kita lakukan kerja merombak keseluruhan bagian enjin baru kita akan jumpa aci Enkol. Okey, tapi dalam senarai tadi ada tapi saya tak sebut kan? Okey, baik. Okey, terima kasih Mazuz. Baik. Baik. Aha, Jadi saya rasa kita jika. akan berehat uhum. sebentar ya. Betul cikgu, kita okay. rehat dulu kita kembali selepas ini teruskan okay. menonton Sukses SPM 2022. Didik TV KPM DEDEK TV KPM Selamat kembali menonton DEDEK TV KPM dalam Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Fizy, host anda dan juga bersama dengan Cikgu Ilyas daripada SMK Batu Muda, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Hari ini kita akan mendalami tentang merombak rawat bahagian atas enjin empat lejang. Silakan Baik. Cikgu. Baik, tadi kita dah mengenal pasti komponen. Okey, seterusnya kita akan lihat pula apa yang keperluan yang saya sebutkan tadi. Setiap satu persatu kita akan huraikan melalui langkah-langkah dalam kerja merombak rawat bahagian atas enjin empat lejang. Okey. Baik, langkah yang pertama iaitu kita menyediakan alatan dan juga bahan. Baik, di sini pelajar akan menyenaraikan ataupun mengambil alatan daripada kita punya stok untuk kita lakukan kerja merombak rawat. Jadi pelajar mesti kenal alatan-alatan tersebut. Antara alatan yang diperlukan contohnya alat alat umum, alat menguji, alat untuk mengukur dan juga alat khas. Selain pada tu kita ada satu yang dipanggil sebagai bahan dalam kerja untuk merombak rawat bagi atas enjin ni. Baik. Jadi uh, di sini saya pun nak tanya Okey, saya pun nak tanya kepada murid dia iaitu dalam alat-alat yang disenaraikan tersebut, boleh dak murid cuba senaraikan salah satu daripada alat umum yang telah ha. kita pelajari mungkin dalam topik-topik sebelum ni. Ya, Shafiq eh uh, Mahzuz. Mahzuz, silakan. Mahzuz. Uh, set player. Set player. Okey, dikategorikan hmm. sebagai alat apa tu Mahzuz? Untuk uh... alat apa dia kategori alat apa? Alat umum ke alat untuk mengukur... Ya. Yeah. Alat umum. Oh. Okey, baik. Betul, alat umum. Yeah. Okey, dah terbalas balik dia punya kesalahan <laughs> tadi. Ya. <laughs> Okey. Soalan lagi kita nak cuba. Siapa? Okey, siapa tangan? nak cuba? Terus bagi satu alat dan dia dikategorikan sebagai alat apa? Baik, Syafizi. Syafizi, ya. Silakan. Syafizi. Uh, tolong pampatan. Okey, tolong pampatan dia dikategorikan sebagai alat apa tu Syafizi? Uh, mengukur. Tolong pampatan untuk mengukur. Ya betul. Okey, ya, tolok mampatan digunakan untuk mengukur. Okey, tanya nama, Shafizi. Nama-nama Fizi ni hebat hebat Ya ni. betul, memang hebat. <laughs> Okey, kita lihat ke langkah seterusnya iaitu <laughs> menguji mampatan enjin. Okey, tadi Syafizi dah cakap tolak mampatan <laughs> untuk mengukur kan? Baik. Mm -hmm. Jadi dalam yang kedua ni, dalam yang langkah kedua, kita akan menguji ujian mampatan kering dan juga ujian mampatan basah. Okey, ujian mempatah basah dan ujian mempatah kering ini, beza dia ujian mempatah basah kita masukkan sedikit pelincir ataupun minyak pelincir pada dalam bahagian silinder blok. Okey, oh. okay, itu beza. Kalau ujian mempatah kering, mana yang ada pelincir dalam tu itu saja yang ada. Tapi kalau ujian mempatah basah, kita tambah lagi sikit hmm. untuk meminyakkan atau melincirkan bahagian dalam silinder. Okey, seterusnya, ujian mempatah ini dilakukan sebanyak dua kali, iaitu sebelum kerja merombak dan juga selepas kerja merombak. Okay, kalau sebelum kerja merombak biasanya kita nak uji kita punya bahagian atasnya itu sama ada berlaku kerosakan ataupun tidak. Uh -huh. Kalau selepas kerja merombak kita nak pastikan kerja merombak yang kita lakukan tersebut telah mencapai ke okay, hasil yang baik. Maksudnya uh -huh. enjin tersebut telah kita perbaiki kerosakan tersebut. Bagus. Okay, itu tujuan kita lakukan ujian mampatan enjin. Baik, yang seterusnya langkah yang ketiga kita merombak bahagian atas enjin yang mana daripada gambar rajah tersebut kita dapat lihat. Oke, okay. setiap satu kerja tersebut perlu dilakukan mengikut prosedur yang yang betul. Yang pertama kita menanggalkan penegar rantai pemasaan. Yang kedua, kita akan menanggalkan rantai pemasaan dan juga gegancu pemasaan. Langkah yang ketiga iaitu kita akan tanggalkan nat kepala silinder secara bersilang. Yang keempat, kita menanggalkan pemasangan omboh. Yang kelima, kita menanggalkan komponen bahagian kepala silinder dan pemasangan injap. Dan yang terakhir, kita akan tanggalkan pil lengan jumplang dan keluarkan aci sesondol. Hmm. Okay, itu semua termasuk dalam langkah ketiga iaitu merombak bahagian atas enjin. Selanjutnya, kita akan pergi kepada langkah yang keempat, membersihkan komponen. Baik, bila kita membuka komponen daripada bahagian atas enjin ini, kita perlu letakkannya di dalam bekas takungan. Okey, Kerana apa? Bekas takungan ini dapat menampung komponen-komponen yang kecil. Hmm. Kalau kita letak saja bersepah-sepah di atas, Uh, meja dan sebagainya kemungkinan komponen tersebut boleh jatuh, hilang, oke. Okay. Ah ha, berterabuh jadi kita susun dalam uh, bekas ataupun bekas takungan. Jadi mudah untuk kita lakukan kerja membersih komponen tersebut. Baik, kalau lihat pada gambar rajah kita tahu, okey, yang pertama itu kita lakukan kerja membersihkan karbon daripada bahagian kepala silinder. Okey, nampak ada hitam tu kan? Okey, hmm. jadi kena membersihkan kepala silinder dahulu. Okey, dan bila kita membersihkan juga, kita menggunakan udara mampat iaitu angin daripada pemampat udara untuk kita keringkan komponen yang telah kita bersihkan. Seterusnya, kita pergi kepada langkah yang kelima. Kita menguji kebolehgunaan dan menentukan had servis komponen. Baik, di sini yang saya kata tadi mengambil masanya agak lama kerana setiap komponen yang ada dalam enjin tersebut, kita perlu uji sama ada dia berada dalam keadaan baik ataupun telah mengalami kehausan hmm. yang kita anggap sebagai rosak. Lah. Baik. You. Yang pertama iaitu kita menguji kerataan kepala silinder. Alat yang digunakan iaitu kita gunakan straight edge dan juga tolok perasa. Kita okay, lihat pada gambar rajah tu kita tahu itu adalah alat mengukur kerataan iaitu dinamakan sebagai straight edge. Jadi berpandukan kepada manual servis yang mana manual servis ni dia ada segala data ataupun maklumat berkaitan hard service component. Mm -hmm. Okey, seperti yang ditunjukkan di situ 0.05 mm bermaksud kalau ada uh, ruang yang kita dapat ukur dengan menggunakan tolok perasa iaitu 0.05 menunjukkan bahagian kepala silinder tersebut telah terdapat bengkokkan yang mana hmm. mungkin kita kena lakukan proses meratakan semula kepala silinder. Baik, komponen yang kedua kita mengukur had servis aci sesondol. Okey, aci sesondol ni iaitu kalau istilah dia kita panggil sebagai camshaft. Okey, biasa camshaft. shaft. Okey, bahasa Melayu dia kita panggil sebagai aci sesondol. Sondol. Alat yang digunakan tersebut ialah mikrometer. Baik, berdasarkan pada data, kita dapati hard servis untuk cupeng sesondol iaitu 28.90 mm. Maksudnya kalau kita ukur dengan menggunakan mikrometer dapat ukuran tersebut, kita perlu tukar dengan aci sesondol yang baru. Okey, begitu juga dengan ukuran pada cuping sesondol untuk exhaust pula iaitu 29.00 mm. Okey, komponen yang ketiga kita mengukur hard service pada injap masukan dan juga injap exhaust. Okey, yang pertama kita mengukur ketebalan kepala injap iaitu margin pada kepala injap tersebut. Kenapa? Bila pergerakan injap ni okey terlalu lama, terlalu laju sampai sesuatu masa dia akan mengalami tahap iaitu menipis. Dia akan jadi semakin nipis dan bila dia nipis, akhirnya dia boleh pecah. Okey, yang raja kedua menunjukkan ukuran diameter pada batang injap. Okey, batang injap juga bila proses dia dah terlalu lama, okey, dia bekerja sampai satu masa ia juga akan mengalami kehausan. Jadi kita mengukur menggunakan mikrometer, tolok dial dan juga angkup vernier. Okey, seterusnya kita menguji bengkok pada batang injap. Okey, kemungkinan apabila berlaku ketukkan yang mana mungkin injap bertemu dengan omboh dalam bahagian injap tersebut, boleh menyebabkan berlaku bengkokkan pada injap. Jadi bagaimana kita nak uji sama ada injap bengkok ataupun tak, kita meletakkan injap di atas V-block dan juga kita ukur dengan menggunakan tolok dial. Dan yang terakhir kita mengukur pegas injap. Okey, pegas injap bila dah terlalu lama akhirnya dia mungkin boleh jadi semakin pendek atau dia mencapai tahap kelembutan yang tidak mencapai spesifikasi pengeluar. Okey, data-data kita boleh lihat pada jadual yang ditunjukkan. Seterusnya, komponen yang keempat iaitu kita mengukur had servis pada lengan jumplang. Okay, lengan jumplang ini kedudukan dia berada pada lengan jumplang. Alat yang digunakan iaitu angkup vinil. Okay, sekiranya ukuran mencapai 10.05mm menunjukkan bahawa dia telah mencapai had servis dan sepatutnya kita kena ganti dengan lengan jumplang dengan uh, pin apa lengan jumplang yang baharu. Okey. Dan seterusnya, kita mengukur hard servis pada pin omboh. Okey, pin omboh ini iaitu yang terdapat pada bahagian di antara komponen rod penghubung dan juga omboh. Alat yang digunakan iaitu mikrometer. Sekiranya kita dapati bacaan pada mikrometer iaitu 12.96 mm menunjukkan telah berlaku kehausan dan sepatutnya kita kena ganti pin omboh dengan yang baru. Yang keenam, kita mengukur komponen iaitu silinder blok. Okey, silinder blok juga sama bila dah mencapai ataupun telah digunakan terlalu lama, sampai satu masa dia akan mengalami kehausan. Begitu juga kalau kita tak menjaga sistem pelinciran dengan baik. Kemungkinan dia akan lebih mempercepatkan proses kehausan berlaku pada dinding silinder. Baik, alat yang digunakan ada dua iaitu tolok teleskopik dan juga angkuk veneer. Okay. Ukuran bagi hard service silinder blok yang standard, sekiranya mencapai bacaan 53.10 mm, ianya perlu digerak semula ataupun kita guna istilah ribo. Kita gantikan hmm. ataupun upsize dengan piston yang lebih besar supaya dia lebih uh, fit dengan silinder blok tersebut. Baik, komponen yang ketujuh iaitu omboh yang mana di situ lihat pada gambar saja, kita mengukur diameter omboh alat yang digunakan iaitu mikrometer baik sekiranya omboh mencapai bacaan 52.99 mm menunjukkan omboh perlu diganti dengan yang baharu. yang baharu okey jadi samalah omboh dengan silinder blok tadi sama dia hmm. memang kedudukannya sekalilah kalau kita tukar kita tukar silinder kita kena ganti omboh yang baru. Ah. Kalau kita nak ganti omboh yang baru kita kena besarkan Ibu. saiz mm -hmm. silinder tersebut. Okey. Yang kelapan kita mengukur had servis gelang gelang omboh. Baik, di sini kita akan lihat yang pertama iaitu mengukur ketebalan pada gelang menggunakan tolok perasa. Yang mana kita nak tahu kelegaan pada sisi gelang omboh tersebut sama ada berlaku kehausan ataupun tidak, kita gunakan tolok perasa. Okey. Yang kedua, kita mengukur ketebalan pada gelang omboh yang mana kita menggunakan mikro, mikrometer. Dan yang ketiga, kita mengukur kelegaan pada hujung gelang omboh. Okey, yang ketiga tu kalau kita lihat pada gambar rajah, kedudukan gelang omboh mesti diletakkan di dalam silinder blok. Okay, kenapa kita nak dapatkan kelegaan pada hujung gelang omboh tersebut okay. Sekiranya berlaku ataupun kita mendapat had servis uh, Ketebalan had uh, 0.90 bagi alur gelang mampatan Menunjukkan ianya telah mencapai had servis dan perlu diganti dengan yang baru Begitu juga alur gelang pengikis 0.90mm Ketebalan gelang mampatan 0.70mm ketebalan gelang pengikis pun sama 0.70 mm, kelegaan hujung gelang mampatan 0.60 mm dan juga yang terakhir kelegaan hujung gelang pengikis 0.80 mm. Okey, jadi agak-agak sekiannya kalau lah kata komponen ni kita tak ganti yang baru. Okey, adakah ianya masih boleh digunakan? Ya, ia masih boleh digunakan. Tetapi spesifikasi pada enjin mungkin tak mencapai tahap yang diinginkan ya, tahap ataupun ya. mencapai tahap yang standard. Jadi hmm. itu yang disyorkan oleh pengeluar supaya kita menggantikan komponen-komponen yang telah mengalami kawasan ataupun kita anggap sebagai rosak. Okey, seterusnya langkah yang keenam iaitu mempelas injap. Okey, dalam kerja mempelas injap. Okey. Ianya bertujuan bagi mengelakkan berlaku kebocoran ataupun kita membaiki kebocoran yang telah berlaku pada injap tersebut. Mengikut langkah-langkahnya, yang pertama iaitu bersihkan enapan karbon pada semua bahagian injap. Yang kedua, kita gunakan sebatian memplas yang kasar dan diikuti dengan sebatian memplas yang halus. Okey, jadi selepas kita letakkan sebatian memplas yang kasar, kita lakukan kerja memplas dahulu. Kemudian kita pusingkan muka injap sama ada mengikut arah jam atau arah berlawanan jam dan diikuti dengan kita menggunakan sebatian memplas yang halus dan kita ulangi langkah kerja memplas dan akhir sekali kita membersihkan injap dan uji kebocoran pada injap. Okey, di sini sekiranya injap tersebut masih terdapat kebocoran. Ha, jadi apa yang kita kena buat? Kita kena ulang semula proses memplas sehingga tiada kebocoran berlaku pada pada injap. Okey, di sini saya nak tanya sikit pada murid. Ha? Okey. Ah, siapa yang nak cuba? Okey, dalam kerja kita menguji kebocoran pada injap ini, apakah bahan yang kita gunakan? Ah, ini senang je. Ah, Okey. Senang ya. Macam Azhar. Ini Azhar. pun boleh jawab. Baik, Azhar. Oh, Azhar. Okey, sila Azhar. Apa bahan kita gunakan bagi menguji kebocoran pada injap Azhar? Bahan petrol. Oh, ah, ya. Dia guna petrol. apa Azam? Petrol. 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 Dia guna petrol. petrol. Okey, betul Azam. Menggunakan petrol. Okey, kerana, kerana apa kita menggunakan petrol? Kerana sifat petrol yang halus, dia dapat memasuki sama ada ruang tersebut walaupun sangat kecil. Jadi, itu kita dapat kesan sekiranya berlaku kebocoran. Baik. Macam mana kita nak lihat sama ada berlaku kebocoran atau tak? Kita lihat pada saiz dudukan injap tadi. Okey, saiz dudukan injap. Yang pertama kita ada injap yang baik. Okey, maksudnya sentuhan permukaan antara injap dengan kepala silinder okey itu adalah yang terbaik okey itu yang pertama yang kedua sekiranya terlalu lebar okey kalau terlalu lebar kemungkinan dia akan lebih cepat mengalami kehausan yang ketiga terlalu nipis mungkin cepat untuk dia berlaku kebocoran dan yang tidak sekata memang confirm ataupun pastinya akan berlaku kebo kebocoran Cura. pada injap tersebut baik Langkah yang ketujuh kita memasang semula bahagian atas enjin. Okey, bila nak pasang semula bahagian atas enjin, pastikan dahulu kedudukan gelang omboh berada pada kedudukan yang betul. Kalau salah kedudukan gelang omboh, kemungkinan kebocoran pada gelang omboh tetap akan berlaku. Baik. Kalau kita lihat pada gelang omboh yang pertama iaitu gelang mampatan, yang kedua iaitu gelang pengikis yang ketiga gelang minyak dan yang keempat dan kelima iaitu side rail. Okey yang mana dia uh, kedudukan dia sekali dengan gelang gelang minyak. Okey. Dalam kerja pemasangan juga kena pastikan okey adanya tanda pada omboh menunjukkan arah omboh tersebut diletakkan sama ada sesetengah motosikal dia menggunakan uh, tanda in ataupun intake menunjukkan omboh tersebut mesti kedudukan berada pada belah atas. Okey, berada pada belah atas menunjukkan itu adalah arah intake ataupun masukkan. Dan ada setengah jenis motosikal yang menggunakan tanda titik ataupun tanda anak panah menghala ke bawah menunjukkan itu adalah arah aliran exhaust. Jadi kedudukan umboh mesti kena kenal pasti dengan betul. Baik, seterusnya klip lengkung. Okey, klip lengkung mesti diganti dengan klip lengkung yang baru apabila kerja merombak dilakukan. Baik, Seterusnya dalam kerja pemasangan, okay, pasang semula blok silinder dan pastikan dowel pin dipasang dan gantikan dengan gasket yang baru. Okay, itu adalah kena ataupun wajib tukar dengan gasket yang baru. Tak boleh guna gasket yang sedia ada. Kerana apa, kita tak nak berlaku kebocoran semula pada bahagian enjin. Seterusnya pasang semula pemasangan injap, aci sesondol dan lengah jumplang pada kepala silinder. Okay, alat yang digunakan di situ iaitu penekan ataupun... Uh, valve spring compressor. Okay. Langkah 8 iaitu melaras pemasangan enjin dan juga kelegaan injap. Baik, bila kita nak memastikan pemasangan tu betul, pastikan tanda T pada magneto sejajar dengan kotak engkol okay, hmm. ataupun pada penutup magneto. Itu adalah langkah yang pertama. T bermaksud top ataupun kedudukan omboh berada pada paling Atas. atas ataupun TTA, takat terakhir atas yang mana kena pastikan ia berada pada tanda yang betul. Langkah kedua, pastikan pula tanda O pada gegancu pemasaan berada ataupun sejajar dengan kepala silinder. Barulah di situ dinamakan pemasaan yang betul. Seterusnya, kita melaras kelegaan injap. Okey, bagi melaras kelegaan injap, buka penutup tepet di bahagian atas dan bawah. Kemudian kita longgarkan nat kunci pada bahagian hujung lengan jumplang mm -hmm. dan kita laraskan kelegaan injap dengan menggunakan tolok perasa. Okey, ukuran yang ditetapkan iaitu 0.05 mm bagi mendapatkan kelegaan yang tepat. Dan yang terakhir kita ketatkan semula nat kunci setelah mendapat kelegaan injap yang dikehendaki. Aha, Baik, itulah Haa. dia sedikit penerangan daripada Haa. Cikgu William cerita. Padahal dah boleh dah merombak motor boleh, tu kan lepas saya tu. saya rasa nak buka je injis sekarang ni. Kita yeah. rehat seketika, kita kembali selepas ini. Teruskan menonton Dedik TV KPM Sukses SPM 2022. Dedik TV KPM Dedik TV KPM. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Dedek TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi dan kita ditemani oleh Cikgu Ilyas Imam daripada SMK Batu Muda, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ini Hari ini kita berbicara, berbincang soal merombak rawat bahagian enjin tempat lejang. Silakan Cikgu Ilyas. Ya, tadi kita dah ulang kaji sikit berkaitan dengan rombak rawat ni. Ya, Jadi dalam segmen ni kita nak tanya pula pada pelajar. Kita bagi contoh soalan kita tanya dia sikit Aha. tengok dia dapat jawab ke tak. Ha ini betul. Dia. Kita mintakan okay. kepada kawan-kawan yang berada di atas talian ni bersiap sedia. Okey. <laughs> Baik. Jadi kita akan lihat contoh, soalan contoh di bahagian A. Okey. Ha, nanti bila saya tanya soalan, okey siapa yang volunteer nak jawab angkat tangan ya. Okey. Kita cuba eh. Berikut ialah sebahagian alatan yang digunakan dalam kerja merombak rawat bagi atas enjin empat lejang. Okey, alatan diberikan valve lapping stick, straight edge, valve spring compressor dan tolok mampatan. Pilih dan tuliskan padanan bagi alatan dengan fungsi yang betul pada ruang jawapan. Siapa nak cuba soalan pertama ni? Ha, siapa yang nak cuba? Sila angkat tangan. Oh, kawan-kawan. Okey, okay, okay, okey, okay, Azhar. Silakan Azhar. Uh, menguji keratan kepala silinder ruang jawapan straight edge okay, straight menguji edge. menguji keratan kepala silinder straight edge okey yeah. betul straight edge Baik. seterusnya menanggal dan memasang injap tu apakah alatannya uh, valve, valve spring compressor. Valve spring compressor. Okey, betul valve Baik. spring compressor. Seterusnya, aha. injap. Apa alat Injab. yang digunakan? tak ha, kan tak ready. Eh. Uh, buff bufflapping C. Okey, bufflapping C. Okey, betul. Yeah. Ketania okay, Azhar. Hebat. Okey, soalan hey. yang kedua. Aha. Berikut ialah sebahagian alat mengukur yang digunakan dalam kerja merombak rawat bahagian atas enjin Pak lejang. Okey, jadi ada A, B dan C. Tak tahu apa nama dia. Ha. Ah, ha, jadi saya nak kamu yang cuba jawab. Okey, siapa nak cuba? Silakan. Baik, Syafizi. Yeah, Syafi ya, Silakan. Syafi -Z. Alat pertama. A tu apa? A itu adalah tolak perasa. Tolak perasa ke tolok perasa? Eh tolok bahasa. <laughs> tolok perasa. Okay. Ah, tolok perasa. Okey. <laughs> Betul. Yang kedua? Uh, perangkut. eh, prakot eh prakot. Uh, daya kilat. Perengkoh daya kilas. Perengkoh daya kilas. Daya kilas. Okey, okay. okay. perengkoh daya kilas. Okey. Hampir tepatlah tu. Aha. Ha. Yang ketiga? Yeah. Yang C tolok Teleskopi. Tolok teleskopi. teleskopi. Okey, betul. Tiga markah untuk Syafizi. Tahniah eh, Syafizi. Ban. Soalan yang ketiga. Yeah. Jadual menunjukkan penyataan kerja mempelas injap bagi enjin Pak Lejang. Mm -hmm. okay, tuliskan betul pada penyataan kerja yang benar dan salah pada yang tidak berkaitan di ruang jawapan. Baik, untuk soalan ini sedikit saya nak bagi pengingatan. Sekiranya soalan begini kamu jumpa dalam mana-mana ujian. Okay. Bila diminta tuliskan betul, kamu jangan tandakan dengan right. Okay, dan bila diminta tulis salah jangan kamu tanda dengan pangkah. mesti tulis tulisan betul dan mesti tulis tulisan salah. salah. Okey itu arahan soalan. Okey silakan. Siapa nak jawab? Baik, Mahzuz. Silakan, Mahzuz? Uh, menggunakan sebatian uh, pelas yang kasar diikuti yang halus. Betul? Yeah. Betul. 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 Terima kasih, betul. Yang kedua? Yang kedua membersih membersih Kenapan karbon pada injak exhaust saja Salah. Okey. Salah. Betul. Yo, betul. Yang ketiga? Ulangi kerja mempelas kiranya masih terdapat kebocoran. Betul. Betul juga? Okey. Betul. betul. Yang Membunyi terakhir? Menguji kebocoran injak menggunakan minyak perincir. Salah. Okey. Salah. Pakai minyak apa sebenarnya tu, Mazuz? minyak petrol minyak ha. petrol okey betul jua. minyak petrol okay. juga. minyak gamat juga <laughs> okey <laughs> soalan seterusnya <laughs> yang, yang keempat berikut ialah pernyataan langkah kerja merombak bahagian atas enjin empat lejang yang tidak mengikut urutan nah. okey a menanggalkan pemasangan injap b menanggalkan gegancu pemasangan C. Menanggalkan penegar rantai pemasaan. D. Menanggalkan kepala silinder. Dan E. Menanggalkan aci sesundul. Okey, susun langkah kerja tersebut mengikut urutan betul dengan menulis A, B, C, D atau E pada ruang jawapan. Siapa pula yang nak cuba soalan ni? Ha. Ha, ini soalan silakan. susul susun langkah ni. Kalau salah satu mungkin susah nak dapat betul semua ni. Kita mulakan dengan Kavi. Ha. Kavi. Ha. Silakan Kavi. Kavi, silakan. Langkah satu adalah C. C. Ya, betul C. Baik. Langkah dua adalah B. B. Ya, betul. Langkah tiga adalah D. D, menanggalkan baik. kepala sinda, betul. Langkah empat adalah E. E, menanggalkan ke acik sondo, betul. Dan langkah lima adalah A. A, okay, menanggar pemasangan injap. Okey, yeah. baik. Hebat, Tapi. So, Hebat. Soalan yang seterusnya, yang hmm. kelima. Berikut ialah penyataan langkah kerja mempelas injap yang tidak mengikut urutan. A. Menyapu muka injap dengan sebatian mempelas kasar. B. Memusingkan muka injap menggunakan kayu mempelas. C. Membesi enapan karbon pada injap. D. Menguji kebocoran pada injap. Dan E. Menggunakan sebatian mempelas halus dan ulangi kerja mempelas. Susun langkah kerja tersebut mengikut ruta yang betul dengan menulis A, B, C, D atau E pada ruang jawapan. Siapa yang okay. jawab? Siapa pula? Ha -ha. Angkat tangan. Ya, Syafizi. Silakan. Syafizi, silakan. Okay. Angka yang pertama adalah C. C, membasih enapan karbon pada injap. Okay, betul. betul. Okay, yang kedua, A. A, iaitu menyapu muka injap dengan sebatian mempelas kasar. Baik. Betul. Angka ketiga. Angka ketiga, uh, B. Okey, B, betul. Hmm. Memusingkan muka injap menggunakan kayu mempelas. Angka yang keempat, E. E. Okey, I e, menggunakan sebatian mempelas halus dan ulangi kerja mempelas. Dan yang terakhir. Yang terakhir adalah yang kelima D. Okey, D iaitu ya. menguji kebocoran pada injap. Okey, tahniah Syafizi. Lima markah juga untuk kamu. Hebat untuk awak Syafizi. Okey, soalan yang keenam. Mm Okey, ni baru tandakan right eh. Tandakan right bagi padanan saiz. Okey, right tu betul eh. Tandakan betul bagi padanan saiz dudukan injap dengan keterangan betul dan salah yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, siapa pula nak cuba ni? Angkat tangan. Siapa angkat tangan? Okey Azhar. Okey Azhar. Okay, Azhar. Lama tak jawab Azhar eh. Ya? Okey. Yang pertama tu betul ke salah? Salah. Okey, rajah dengan terlalu tebal? Okey, salah. Okey, betul. Salah. salah. Yang kedua? Uh, betul. Betul. Maksudnya rajah tu menunjukkan baik ya. Okey, ya. betul. Yang ketiga? Terlalu nipis. Betul, betul ke salah? Betul. Okey, betul. Okay, betul. Okay. Dan yang terakhir. Ya, Tidak sekali. Sekali. Salah Salah. Okey, betul Baik. salah. Okey, empat markah juga untuk Azhar. Hebat Azhar, hebat. Okey, soalan yang ketujuh, berikut Baik. ialah sebahagian komponen bahagian atas enjin empat lejang, nyatakan nama komponen berikut pada ruang jawapan. Okey. Komponen pertama itu apa? Kedua apa? Ketiga apa? Okey, siapa nak cuba? Hah, ini senang cikgu. Yeah. Baik. Mahzuz. Mahzuz. Sila kemazuz. Apa pertama dia, uh, gambar pertama tu Mazuz? Gambar pertama aci sesondol. Aci sesondol. Yeah. Okey, betul aci sesondol. Baik. Yang kedua. Gambar kedua, gambar kedua dengan Jumplang, Dengan jemplang betul. Mm -hmm. Yang, Baik. Ketiga? Injab. Yang ketiga? Injap. Yang ketiga injap. Okey, okay, betul. <laughs> Tahniah Mazuz. Okey, tiga markah ya. Ya. Yeah. Baik. Soalan yang ke-8. Okey, rajah menunjukkan gelang omboh yang telah dilabel A, B, C dan juga D. Okey, padankan nama gelang omboh tersebut dengan menulis A, B, C, D, A, B, C dan D pada ruang jawapan. Okey, ini soalan berkaitan dengan gelang omboh dan kedudukan lah. Okey, cuba siapa pula nak jawab ni? Siapa nak cuba? Baik, Kavi. Okey, Kavi, silakan Kavi. Dengan jawapan. Side rail yang mana, Kavi? Side rail Side rail adalah C. Side rail adalah C. C Okey betul. Side rail C ada dua side rail ya. Okey. Yang mm -hmm. kedua Gelang mampatan adalah A. Gelang mampatan A. Okey betul. Gelang minyak D. Okey gelang minyak B. D betul. Baik. Gelang pengikis B. Gelang pengikis B. B. Baik. Okey betul Kavi. Empat, empat markah untuk Kavi. Okey tahniah. Soalan yang ke-9. Ha. Baik. Rajah menunjukkan sebahagian langkah kerja melaras kelegaan injap. Okey, tuliskan langkah kerja tersebut mengikut urutan yang betul pada ruang jawapan. Baik, langkah satu telah diberikan. Baik, siapa pula nak cuba jawab ni? Siapa agak-agaknya ya? Cuba angkat tangan. Okey, Azhar. Azhar. Okey, silakan Azhar. Langkah dua melonggar nak kunci. Okey. Baik. Langkah dua melonggarkan nak kunci. Baik. Tiga. Langkah yang ketiga, melaras kelegapan penjat. Okey, melaraskan. Melaras tepet. Okey, melaras tepet ataupun melaraskan kelegaan injak Injap. pada pelaras tepet. Yang hmm. keempat. Langkah empat. Yang keempat, keempat mengetatkan nat kunci. Okey, ketatkan semula nat, nat kunci. kunci. Baik. Baik. Itu dia. Okay. Tahniah Azhar, ya. Hebat. <laughs> Okey, soalan sepuluh. <laughs> Berikut ialah keperluan kerja merombak bahagian atas enjin empat lejang yang tidak mengikut urutan. Mm -hmm. okay. A memplas injap, B membersihkan komponen, C menguji mampatan enjin, D merombak bahagian atas enjin dan E menguji kebolehgunaan dan menentukan had servis. Susun langkah kerja tersebut mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D atau E pada ruang jawapan. Ha. Okay, soalan objektif yang terakhir ni siapa nak cuba? Angkat tangan. Baik. Haa. Mahzuz. Okey, silakan Mahzuz. oh. Mahzuz. Hebat betul lah Mahzuz cikgu ya. Ya, yeah, banyak dia angkat tangan. Ha, lepas dia dia, lepas dia dia, lepas L dia dia, L dia, <laughs> dia <laughs> Silakan Mahzuz. Okey, langkah satu. Langkah satu C. Langkah satu C. Okey, okay. Baik. iaitu menguji mata enjin betul? Uh -huh. langkah, langkah, dua. D. Langkah dua D iaitu Baik. merombak bagi atas enjin, betul? Langkah ketiga B. Langkah ketiga D merombak bagi atas enjin, betul? Mhm. Uh -huh. Langkah keempat E. Langkah keempat E menguji kebolehgunaan dan menentukan hak servis betul. Okey, langkah dan yang dah dah A, mestilah dan A. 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 Memelas injap. Okey, tahniah Mazus. Ah, oh, bijak-bijak semua ni. Memanglah, lah, nama kecil Ilyas kot. <laughs> Okey. Baik. Baik, itulah dia. Ha nampaknya ada uh, ada yang fokus, ada ha, ada fokus. Dah ada yang mula faham, ada ha. ada yang boleh menjawab, dapat menjawab dengan baik. Dengan baik kita rehat seketika. Alah. Teruskan menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Terima kasih kepada anda yang sedang menonton Sukses SPM 2022. Masih lagi bersama dengan saya Fizi dan juga Cikgu Ilyas. Hari ini kita belajar tentang merombak rawat bahagian atas enjin empat Betul. lejang. Cikgu, ya. teruskan Cikgu. Baik. Seterusnya kita akan menguji prestasi enjin. Yang ya. mana setelah selesai kita melakukan kerja merombak rawat bahagian atasnya, kita nak uji sama ada kerja tersebut telah mencapai objektif yang telah kita lakukan ataupun telah kita rancang sebelum tu. Maksudnya kita nak memperbaiki kerosakan pada enjin. Jadi, tujuan kita menguji prestasi ini mestilah kita gunakan alat yang telah kita nyatakan di awal tadi iaitu tolok mampatan. Mm -hmm. Baik. Kerosakan yang pertama, okey, mungkin mampatan silinder lebih tinggi daripada had servis. Okey, apa punca dia iaitu karbon penuh di atas omboh dan juga kepala silinder. Cara mengatasinya iaitu dengan membersihkan karbon pada omboh dan juga kepala silinder. Punca yang kedua mungkin berlaku pemasangan gasket silinder yang salah dan tidak mengikut spesifikasi. Cara mengatasi, kita gantikan gasket yang memenuhi kehendak standard. Seterusnya, sekiranya berlaku mampatan silinder rendah daripada hard service. Maksudnya, bila kita uji dengan tolok mampatan tersebut, kita tak mencapai tahap spesifikasi yang ditetapkan. Kita dapat ianya lebih rendah. Jadi kemungkinan berlaku kebocoran pada kepala silinder. Jadi kita gantikan dengan gasket dan periksa kerataan kepala silinder. Yang kedua, mungkin ianya berpunca daripada kehausan omboh. Kita gantikan omboh dan periksa juga pada lubang silinder. Apa yang berlaku mungkin lubang silinder bercala. Yang ketiga, kehausan gelang omboh. Jadi senang kalau kehausan gelang omboh kita gantikan sahaja dengan gelang omboh yang yang baru. Seterusnya, kehausan pada injap masukan dan juga injap exhaust. Lakukan kerja memplas injap atau gantikan injap masukan dan injap exhaust yang baru. Seterusnya, sekiranya pelarasan kelegaan injap yang tidak betul. Jadi, apa perlu buat? Kita laraskan semula kelegaan injap seperti yang ditunjukkan pada segmen yang tadi. Okey. Sekiranya berlaku ketukan pula pada bahagian enjin. Ketukan ini bunyi apa? Maksudnya bunyi seolah-olah ada Okay. Ketukan. Berkurang dalam tu. Ha, bunyi ketukan. Hmm. Berlaga komponen dalam tu. Ha, jadi kita tak naklah berlaku sedemikian. Kerana hmm. apa mungkin ia boleh merosakkan komponen dengan lebih teruk. Jadi sekiranya berlaku ketukan omboh akibat daripada kehausan silinder, cara dia kita kena ribu semula silinder. Hmm. Sekiranya berlaku kehausan pada pin omboh atau hujung kecil penyambung, okay, kaedah kita gantikan pin omboh atau penyambung yang baharu. Seterusnya, jika jarak kelegaan tepet terlalu renggang, kita laraskan semula pada pelaras tepet. Seterusnya, banyak enapan karbon pada ruang pembakaran. Kalau dah terlampau banyak karbon, kita pun bersihkan semula. Karbon terdapat pada bahagian kepala sinder dan juga pada bahagian atas omboh tersebut. Dan yang terakhir, sekiranya rantai pemasaan haus dan juga pelarasan yang kurang tepat, kita kena gantikan dengan rantai pemasaan yang baru dan kita laraskan semula dengan tepat ataupun betul. Baik. Tadi kita dah menjawab soalan di bahagian A. Mm -hmm. Okey, bagi soalan MPV ni dia ada mesin motosikal ni dia ada dua bahagian iaitu bahagian A dan juga bahagian B. B. Bahagian B ni markah dia lebih banyak. 10 markah untuk satu soalan. Okey, jadi di sini kita akan cuba menjawab dua soalan yang telah saya sediakan. Silakan cikgu. Baik. Rajah menunjukkan bahagian atas enjin empat lejang yang mengalami kerosakan. Pemeriksaan awal mendapati berlaku kehilangan kuasa enjin akibat dari kebocoran pada injap. Mm -hmm. A. Berdasarkan rajah dan situasi di atas, nyatakan satu kaedah bagi membaiki kebocoran pada injap. Ha? ha. Ini dah berulang-ulang hari ini kita sebut perkataan tersebut. Ha. Apakah jawapannya? Apakah jawapan dia? Siapa Silakan. nak cuba untuk untuk soalan bahagian B ini? Azhar. Azhar. Silakan Azhar. Silakan Azhar John. Apa kaedah Mempelas dia Azhar? Injab. Mempelas injap. Mempelas injap. Okey, baik Azhar. Terima kasih. Okey, B pula. Huraikan langkah kerja bagi jawapan di A. Ha. Ada orang lain nak cuba? Silakan. Silakan Ada cuba? jawapannya? Ya, baik, Mahzuz. Mahzuz. Uh, ah, membersihkan renapan pada itu, karbon pada semua injap. Baik. Membersihkan napas karbon pada semua injap. Okey, itu langkah yang pertama. Yang kedua, Mazuz? Menyapu muka injak dengan sebatian memperlas kasar. Okey, menyapu permukaan muka injak dengan sebatian yang kasar dahulu. Okey, betul. Yang ketiga? Hmm? Memusingkan muka injak menggunakan kayu. Okey, memusingkan muka injak dengan menggunakan kayu memperlas. Okey, betul. Yang keempat? menggunakan sebatian mempelas halus dan ulangi kerja mempelas menguji kebocoran pada injap. Okey. Panjang jawapan dia. Lima okay, kita marka. gunakan sebatian mempelas yang halus dan ulangi semula kerja mempelas. Baik, uh -huh. di situ ada satu lagi yang tertinggal. Apa dia yang terakhir? Ha. Yang terakhir. Ha. Kita kena apa tu? kita menguji kebocoran pada pada injap. Itulah okay. dia. Okey, tu yang terakhir. Baik. C pula, mm -hmm. nyatakan dua langkah keselamatan semasa melakukan kerja di B. Maksudnya dalam kerja memplas tadi, apa langkah keselamatan kita nak kena lakukan? Baik, Azhar okay, lagi Azhar nak cuba. Silakan Azhar. Uh, C, Uh, meletakkan kepala silinder pada ragum meja. Okey, jadi sewaktu berlaku kejum Plus, kita letakkan kepala silinder pada ragum ragum meja. Okey, hmm. yang kedua Apa langkah sewaktu yang kedua? Yang kedua melakukan kerja Melakukan kerja berjauhan dari punca api. Ya, kita jauhkan kerja mempelas tersebut jauh daripada sumber api. api. Ha, sebab apa? Sebab kita ada gunakan bahan petrol tadi. Elakkan daripada berlaku kebakaran. Mm -hmm. Baik. Seterusnya, D. Cadangkan dua kaedah meningkatkan prestasi enjin motosikal. Okey, siapa nak cuba jawab soalan ini? Sila angkat tangan. Syafi Silakan Syafi Z. Silakan Syafi, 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 Syafi Okey bagi meningkatkan meninggalkan isi padu enjin. Okey, kita meningkatkan isi padu enjin. Maksudnya kita hmm. besarkan saiz dia punya omboh dan juga saiz silinder. Jadi itulah meningkatkan isi padu enjin. Yang kedua Syafizi? Yang meninggikan nisbah mampatan enjin. Okey, yang kedua kita meninggikan nisbah mampatan enjin. Maksudnya kita panjangkan lejang mm -hmm. di antara TTA dan juga TTB ataupun panjang lejang tersebut. Jadi di situ kita akan meninggikan nisbah mampatan pada enjin. Mm -hmm. Baik, betul Syafizi. Dua markah. Hebat. Baik, okay. yang Okey. Seterusnya kita pergi kepada soalan mm -hmm. Okey, yang kedua, anda telah merombak rawat bahagian atas enjin sebuah motosikal empat lejang. Kos alat ganti yang terlibat ditunjukkan dalam jadual berikut aci sesondol RM46 set injap rm 32 ringgit. set gelang omboh RM38 dan gasket RM18. Okey, jadi soalan bahagian pengiraan ni kebiasaannya kita lihat dalam soalan-soalan yang kita lakukan di peringkat sekolah. Okey, hmm. biasanya ada soalan berkaitan dengan pengiraan kos ni. Jadi, pelajar boleh cuba untuk skor berkaitan soalan pengiraan kos ini. Okey. Hitung alat ganti ataupun kos alat ganti. Okey, siapa nak cuba? Ha. Abang Kavi. Okey, silakan. Silakan Kavi. Kos alat ganti sama dengan Okey, kos 46 alat ganti sama 32 tambah 38 tambah 18. Okey, jawapan Dapat dia. berapa tu jawab Kavi? Sama dengan RM134. Okey, ha. RM134. Terlupa sebut RM di situ. Ha. Okey, mesti ada nilai RM134. Okey, Kavi? Okey, baik. Okey, okay, dua markah di situ. Soalan kedua, kos operasi sekiranya anda mengenakan upah sebanyak RM30 dan kos overhead sebanyak RM10. Okay, berapa kos operasi dia? Silakan. Baik, ha, kala, Kavi. Masih lagi Kavi di situ. Kos operasi sama dengan kos alat ganti tambah kos upah tambah kos overhead. Okey. Kos operasi sama dengan kos alat ganti tambah kos upah tambah kos overhead. Okey, uh -huh. itu seterusnya. Sama dengan 134 tambah 30 tambah 10. Okey, kita masukkan nilai 134 tambah 30 tambah 10 bersamaan dengan? Sama dengan RM174. Okey, ya. dapat jumlah RM174. Okey, di situ uh -huh. dapat tiga markah. Baik, jadi saya nak ingatkan pada murid. Okey, mesti tulis formula kos operasi tersebut. ya. Soalan yang ketiga. Keuntungan yang diperolehi sekiranya anda menetapkan margin keuntungan 20% daripada kos operasi. Okey. Kavi lagi ke? Siapa, Siapa pula Kavi? Okey, Kavi lagi. Okey, silakan Kavi. Baik. Kavi berani betul hari ini. Kavi, ha. silakan Kavi. Keuntungan sama dengan 20 per 100 darab 174. Okey. 20 per 100 darab dengan 174. Berapa hmm. dapat dia punya? Nilai dia. Dengan RM30. RM34.80. RM34.80 RM34. RM34. itu adalah nilai keuntungan yang diperolehi sekiranya kita menetapkan 20% majin keuntungan. Mm -hmm. Baik, soalan yang keempat, harga yang dikenakan kepada pelanggan. Okey. Berapa harga Baik. yang dikenakan kepada pelanggan? Ah, ini soalan yang terakhir ni cikgu. Ya, betul. Silakan. Adakah masih lagi Kavi atau orang, orang lain? Ah, Baik. Mahzuz. Mahzuz. Silakan Mahzuz. Berapa harga yang dikenakan kepada pelanggan Mahzuz? Harga yang dikenakan RM34.80 tambah RM174 sama dengan RM208.80. Okey, ha. jadi tambahkan keuntungan dengan kos operasi tadi akan dapat nilai 208.80 sen. Okey, betul tu okay, Itu okay, dia. Tiga markah di situ. Ha. Baik. Jawapannya sangat hebat sangat daripada kawan-kawan saya ni, cikgu-cikgu ada ya. rumusan pendek cikgu. Ya, baik. Cikgu. Jadi, okey, untuk hari ini pelajar telah lakukan ulang kaji dan pelajar dah cuba menjawab soalan-soalan. Okey, semoga untuk peperiksaan SPM yang akan datang, okey, pelajar dapat menjawab dan mendapat keputusan yang cemerlang dalam subjek menservis motosikal. Begitu juga bagi pelajar-pelajar ataupun murid-murid yang menonton daripada rumah. InsyaAllah. Terima, terima kasih kepada Cikgu Ilyas dan juga terima kasih kepada Azhar, Syafizi, Karvi dan juga Mahzuz daripada SMK Batu Muda, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan terima kasih kepada Cikgu Juru Bahasa kita, Cikgu Rohaya daripada SM Pendidikan Khas Vocational Indah Pura Kulai Johor. Dan terima kasih kepada semua yang menonton sukses SPM 2022. Abang Fizi doakan agar semua dapat keputusan cemerlang dan dapat menjawab dengan baik tak lama lagi. Jaga diri, fokus sentiasa, jangan nakal-nakal. Teruskan menonton didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye bye.